Assalamualaikum. Okey, untuk video kali ni saya nak tunjukkan pula macam mana anda boleh synchronisekan produk anda Lazada. Seterusnya, setelah kita masukkan ke My Store kita dan kita synchronise, kita tekan pada Lazada. Kalau kita tak ada Lazada, tak payahlah. Tapi saya sangat sarankan untuk anda buka juga kedai Lazada. Di seluruh pilih kategori, kategori ni Lazada, Shopee dan TikTok, kategori dia berbeza-beza. Jadi anda kena pilihlah apa yang bersesuaian. Untuk stiker ni, saya tunjuk contoh kepada anda. Nanti anda boleh pilihlah kategori yang lebih bersesuaian. Sebab dia terlalu banyak, jadi anda kena pilih, cari apa yang ada untuk Lazada, Shopee dan TikTok. Kategori dia berbeza, okay? Contoh saya pilih stationery craft full office equipment stiker. Dan kita tekan butang next. Dan di sini, short description, dia akan follow description yang sama dengan web drawsheet dulu secomel. Tapi jika anda ingin edit pun tak ada masalah, okay? Boleh edit. Nama stiker doa by Turun Comel pun anda boleh edit ikut kesesuaian anda. Cumanya jangan letak URL turunscomel.com, tak boleh. Anda boleh pilih lah apa yang sesuai. Kalau boleh, anda tambah sikit lah, original ke hot ke, supaya nama ni tak sama dengan orang-orang yang lain. Untuk brand ni, kita untuk Lazada, dia tak ada Turunscomel lagi. Jadi kita pilih lah brand apa pun, no brand ke. Okay, kita akan nampak ini tiga stiker kita. Stiker doa masuk tanda, doa naik kenderaan, doa melihat cermin. Okay, cost price dia dah follow setting web kita. Harga jualan pun dah follow dengan setting kita. Kita tak perlu edit lagi. Jadi cuma dekat sini kita perlu letak colour. Colour ni kita ikutlah nak letak colour apa pun. Ini option daripada Lazada. Pilihlah mango ni, colour olive. Ikutlah kalau anda nak tengok stiker kita tu warna apa, anda pilihlah. Lepas tu sync to Lazada. Setelah anda sync, produk ni akan hilang. Sebab apa? Ni show all unsync product. Maksud dia, dia dah berjaya sync. Jadi dekat kategori unsync ni dah tak ada. So anda boleh pergi show all product. Dan anda akan nampak stiker doa Baitul Shomel ni dah sync dengan Lazada. Okay, kita pergi ke Lazada kita, manage produk. Kita tengok ni belum ada kan. Nah, jadi saya refresh, automatic produk akan ada dekat sini. Dia dah aktif. Content score to be improved ni, kita bacalah apa yang cadangan daripada Lazada dan kita boleh edit ikut kesesuaian lah. Kita boleh edit semua perkara kecuali harga dan juga stok saja. Tajuk kita boleh edit, content description kita boleh edit, gambar pun kita boleh edit. Cuma kita tak boleh edit harga dan juga stok, sebab ini kita dah prefix. Stok ni akan follow. Contoh kita nampak stok mango ni ada 35, dia sama dengan kat web Tudung Si Comel, sama dengan Shopee.